Sementara itu, di Kelantan, seramai 31 penduduk terjejas banjir daripada 6 keluarga dipindahkan ke PPS Sekolah Kebangsaan Gual Tok Deh Rantau Pandrang. PPS yang dibuka pukul 10 malam semalam menempatkan penduduk terjejas banjir dari Kampung Pendang Perong. Penduduk yang ditemui memaklumkan paras air mula meningkat pada pukul 5 petang dan mencecah hingga ke paras dada. Dia start naik lepas asar kemarin. Pakcik semalam aku geboh dah, dah air lemah dah semalam. Nggak pakcik pening. Anak dia enggak, pakcik melawan anak dia terlakak. Kalau lambat sikit tak tahu lah pakcik dah mikir tak mati dah malam. Pagi-mari dulu tu ya, air naik dah, naik pun tak dalam mana. Dia naik selu-selu sampai ke malam. Malik ngelak mari, ngelak mari tu air naik dah tahu rumah setengah-tengah. Rumah kita tu ya awal sikit, sebab kita tu ya rendah. Kadang-kadang tu kelik dua hari, mari empat kali tak setahun pun ada makcik mari di sini. Menurut portal rasmi info banjir, Jabatan Pengairan dan Saliran, setakat pukul 1.30 petang, Sungai Golok di Rantau Pandrang merekodkan paras amaran dengan bacaan 8.67 meter. Manakala dua sungai merekodkan paras waspada adalah Sungai Kelantan di Kuala Kerai dan Sungai Galas di Dapong.